jawab yang berhormat sendiri. untuk memulakan, saya persilakan yang berhormat Kuala Kerai diikuti yang berhormat Langkawi. Yang berhormat Kuala Kerai, 12 minit. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuk di Pertua, terima kasih kerana memberikan kesempatan kepada Kuala Kerai untuk turut serta dalam perbahasan menjunjung kasih titah ucapan kebohdulian Maha Mulia Sri Perkebaginda Ibn Penat Agung Sultan Abdullah Riayatuddin Al mustafa Billah Shah ibni Almarhum Sultan Haji Ahmad Syah Al Musta'in Billah yang telah pun berkenan berangkat menyampaikan titah di istiadat pembukaan persidangan parlimen mesyuarat pertama penggal keempat parlimen ke-14 Bersempena itu suka saya buka ucapan ini dengan petikan kisah daripada ayat 18 dan 19 surah Naml A'udzubillahimasyaitanirrajim حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحتمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين مفهومnya مرالة تنترى أنك إتو hingga apabila mereka sampai ke wadi Berkatalah seekor semut, wahai sekalian semut, masuklah ke sarang kamu masing-masing. Jangan Sulaiman dan tenteranya memejak serta membinasakan kamu, sedang mereka tidak menyedari. Maka tersenyumlah Nabi Sulaiman mendengar kata-kata semut itu dan berdoa dengan berkata, Wahai Tuhanku, ilhamkanlah daku supaya tetap bersyukur akan ni'matmu yang engkau kurniakan kepadaku dan kepada ibu bapaku. Dan supaya aku tetap mengerjakan amal saleh yang engkau redai. Dan masukkanlah daku dengan limpah rahmatmu dalam kumpulan hamba-hambamu yang salih. Datuk Ibu Pertua, saya mulakan ucapan saya dengan sebuah kisah yang mengibrah. Sebagai mutiara pesan daripada surat Naml tentang bagaimana Raja Semut telah menasihati jelata rakyatnya supaya diam berlindung di sarang masing-masing agar tidak terpijak oleh tentera Nabi Sulaiman yang mungkin secara tidak sengaja akan menginjak semut-semut tersebut. Ternyata kisah ini mempedomankan renungan yang menginsafi bagaimana sebuah kerajaan yang baik akan sentiasa berusaha sedaya dan secara mungkin tatkala menerima teguran daripada rakyatnya. Begitu juga di sebaliknya demi toleransi serta kesepakatan kolektif. Datuk Ndi Pertua sebagai muara ucapan sekalung penghargaan ditakzimkan buat mantan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin bin Muhammad Yassin di atas jasa dan khidmat yang sangat cemerlang sepanjang menjadi Perdana Menteri yang ke-8 bagi Kuala Kerai walaupun tempoh pemerintahan beliau agak singkat namun kejayaan yang, yang diraih terutamanya dalam ikhtiar memerangi COVID-19 amat, amat signifikan. Sesungguhnya di, di kesempatan ini, kalau kerajaan ingin menzahirkan ucapan tahniah kepada Yang Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob yang dilantik sebagai penemti ke-9, saya yakin Yang Berhormat Bera akan mengembeling segenap pengalaman yang ada untuk memulihkan kembali watan tercinta ini daripada kesengsaraan pandemik COVID-19. Seterusnya merungkai buhul-buhul kemelut ekonomi yang terkesan dek wabak yang membuana. Datuk ini Pertua, saya juga diingatkan bahawa peranan utama Barisan Harapan menjadi perhatian saya. Komitmen serta kerja keras mereka secara berterusan tanpa mengenal penat lelah dan juga melewati sempadan waktu. Begitu saya kagumi khususnya dalam kawasan parlimen saya Kuala Kerai. Bak madah pepatah belum disuruh sudah pergi, belum dipanggil sudah datang. Di Kuala Kerai sendiri sebanyak 26 program outreach dengan izin outreach vaksinasi dalam tempoh 3 bulan telah dilaksanakan melalui kerjasama semua pihak termasuklah diadakan pada hari cuti. Makanya dengan penuh kebanggaan saya merakamkan ucapan setinggi-tinggi sanjungan terima kasih kepada semua petugas terutamanya petugas pejabat kesihatan daerah Hospital Sultan Ismail Petra, polis, tentera, rela, bomba, penghulu, sukarelawan kreatif, pusat khidmat adun, APM, MDKK, MDD, PPD, KESDA, KRT, Jabatan Amal, Amirah, MyWeb, MRA dan lain-lain sukarelawan. Moga-mogalah khidmat bakti yang tercurah diganjar sebesar-besar pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenyataan ketua pembangkang dalam dewan yang mulia ini agak tersasar tanpa mendapat maklumat yang tepat dengan tanpa segan silu menyindir rakyat Kelantan sebagai antara negeri yang rendah peratusan penerima vaksin-vaksin. Dikaitkan pula dengan negeri paling miskin. Lanjutan itu perlu saya tegaskan. Sebagai ketua pembangkang, wajarkah beliau menghembur sindiran yang semikian? Sepatutnya ketua pembangkang menyemak fakta dengan lebih mendalam dan memberikan solusi yang lebih baik jika maklumat yang dapati adalah benar terutamanya selepas MOU dimeteraikan dengan pihak kerajaan. Saya yakin pencapaian vaksinasi Kelantan sudah hampir mencapai sasaran yang ditetapkan. Namun kerana 20% penerima tinggal di Lembah Kelang dan lain-lain negeri Lembah Kelang misalnya yang telah melebihi 100% penerima vaksin. Untuk pengetahuan semua, semalam di Kelantan telah memulakan pemberian vaksin kepada pelajar berumur 16 dan juga 17 tahun. Di Kuala sekitar 400 orang pelajar menerima suntikan semalam ini memberi makna mereka yang berumur 18 tahun ke atas telah hampir mencapai tahap vaksinasi yang menyeluruh. Datuk Indri Pertua, pada 14 September baru-baru ini, soalan lisan saya kepada Kementerian Kerja Raya berkaitan jalan Dabung ke Jalawang. Dalam jawapan bertulis pihak Kementerian menyatakan jalan tersebut adalah jalan negeri iaitu D29 dan bukannya jalan persekutuan yang mana D29 adalah jalan Jalawang ke Stong. But, akibat itu saya telah menerima kecaman yang, yang maha hebat dalam malaman sosial. Namun begitu saya yakin hentaman netizen ini adalah kerana mereka sayangkan kolak kerai dan tentunya kepada ahli parlimennya. Kata mereka saya tidak cermat dalam mengemukakan soalan untuk pengetahuan pihak kementerian. Jalan Dabung ke Jelawang merupakan jalan persekutuan. Pengesahan telah dibuat dengan terteranya batu penanda jalan bernombor 66 iaitu jalan Jeli Dabung Sungai Sam. Soalan saya secara spesifik iaitu jalan Dabung ke Jelawang walaupun tidak menyebut nombor 66 atau secara tepatnya FT066A. Saya makan juga telah dibuat iaitu projek pembaikan cerun oleh JKR Kuala Kerai. Jalan ini yang baru saja disiapkan iaitu pada 10 hari bulan Ogos tahun 2021. Bertolak daripada perkara yang termaksud, saya memohon Kementerian Kerja Raya membetulkan kekeliruan ini. Perkara yang utama yang lebih penting ialah memperbaiki segala kerosakan jalan tersebut dengan keadaan yang segera sebagai denda atas kekhilafan ini. Demi keselamatan pengguna khasnya para penduduk Dabung kerana kedudukan jalan yang beralun dan rosak sejak sekian lama. Datuk Indi Pertua, pengumuman kerajaan untuk membuka semula peluang perniagaan yang ditutup baru-baru ini menjadi khabar menyenangkan terutamanya kepada peniaga-peniaga perusahaan kecil dan sederhana ataupun PKS. Namun, dek kerana lama perniagaan mereka bungkam, Kemaja sudah kekeringan dan kehilangan modal untuk mengulakan kembali perniagaan, lebih parah ada setengah daripada mereka terbeban sengsara oleh masalah-masalah hutang yang terus membelenggu seperti untuk melunaskan bayaran sewa premis, gajian pekerja, bil-bil utiliti dan sebagainya. Seingat itu saya menyeru kepada kerajaan melalui Kementerian Pembangunan Usahawan agar perkara ini diperhalusi dengan sebaiknya, geran dan bantuan harus diberikan malah dipermudahkan supaya mereka dapat memulakan kembali perniagaan mereka. Di kawasan saya sendiri, ramai peniaga terpaksa gulung tikar kerana isu yang berbakat ini. Datuk Indi Pertua, sebagaimana di kawasan-kawasan lain, kolokera juga mengalami gangguan rangkaian internet dan telefon yang amat teruk. Ini menyebabkan pembelajaran melalui PDPR tidak mencapai kualiti yang sepatutnya. Lebih 30 kawasan saya yang mengalami masalah utama. Kawasan-kawasan tersebut ialah antaranya Sungai Pas, Bukit Arang, Sungai Embak, Ulu Manah, Mial, Pasir Era, Batu Jung, Gilak, Bukit Cengal, Taman Serinal, Buyung, Bahagia, Mambung, Auduri, Dusunyo, Padang Sembilan, Lubuk Simpul, Bunuk Sais, Cucuh Puteri, Latarek, Masjid Pria, Sungai Tias, Bukit Pacat, Cabang Gemas, Sungai Cepa, Kerela, Jernal, Selopok Lung, Sungai Teku, Kandek, Biak, Mahligai Serasa dan juga Pasir Berdengung. Pasir Berdengung. Resmi orang Kelantan kalau nama setiap kawasan ini disebut satu persatu, ianya bermakna sangat serius. Oleh itu saya memohon Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia bertindak segera menangani permasalahan ini. Saya memohon agar program jendela, projek jendela yang telah diluluskan dalam belanjawan tahun ini dilaksanakan dengan segera. Saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk menanyakan tentang berapakah jumlah menara baru dan juga menara yang dinaik taraf yang telah dilaksanakan di Kuala Kerai. Bila ia akan dibina, berapa serta berapakah yang telah siap dibina apa adakah termasuk kawasan-kawasan ataupun kampung yang saya sebutkan tadi? Datuk Andi Pertua. Saya mengucapkan terima kasih kepada Majlis Agama Islam Kelantan melalui pengumumannya pada Khamis 16 September yang lalu untuk membuka kembali masjid bagi salat Jumaat dan juga salat lima waktu untuk jumlah 40 orang. Saya yakin sedikit masa lagi masjid akan dibuka sepenuhnya insya-Allah. Bersama-sama kita berdoakan dan apa yang penting Mailah sama-sama kita penuhkan masjid terlebih dahulu dengan salat lima waktu kerana bilangan 40 orang juga untuk melakukan salat lima waktu. Jika ianya penuh, ini adalah perkembangan yang cukup membanggakan kita. Alhamdulillah. Datuk ini betul. Saya sarankan semua pihak terus memberi perhatian dan selahkan keperhatianan kerajaan kepada komuniti OPU. Banyak inisiatif terbaru, banyak inisiatif baru telah diperkenalkan sejak kerajaan Perikatan Nasional mengambil alih pemerintahan negara. Justru, hal-hal berikut dicadangkan sebagai menyahut keprihatinan kebawah duli tuanku dalam titah pembukaan baru-baru ini. Pertama, memperkenalkan bantuan bulanan atau one-off kepada penjaga OKU yang berpendapatan lebih daripada RM3,000. Untuk itu, had minima RM3,000 bagi pendapatan penjaga OKU terlantar wajar dinaikkan. Kita harus insaf penjagaan, penjagaan OKU terlantar ini memakan kos yang bukan sedikit. Yang kedua, memperkasakan individu OKU sesuai dengan saranan syariat. Lihat bagaimana penggiat OKU di Kelantan, mereka sangat aktif bahkan amat berfungsi dalam masyarakat. Pihak kerajaan boleh memperkenalkan inisiatif sukarelawan OKU. Begitu juga inisiatif bertujuan mengenangkan OKU yang cemerlang, mandiri dan hebat ataupun wakil kata-kata bisa wajar diperkenalkan oleh kerajaan. Suhnya usahakan program bagi merangsang masyarakat untuk lebih terbuka dan cakna kepada OKU. Tanpa usaha yang terancang, tidak mudah untuk masyarakat kita faham tentang OKU yang kini diwartakan dalam tujuh kategori. Usaha pemberdekasan masyarakat ini harus diberi perhatian memandangkan Malaysia menerima pakai unjuran antarabangsa iaitu 15% populasi terdiri daripada OKU. Dengan situasi semasa, terdapat 4.8 juta rakyat yang terdiri daripada OKU dalam unjuran ini. Seluruhnya mantapkan program perekonomian untuk OKU. Sememangnya banyak inisiatif yang diadakan oleh kerajaan untuk rakyat. Cuma wajar untuk kita sama-sama muhasabah. Sejauh mana inisiatif yang ada sesuai dan sampai kepada komuniti OKU, suasana sebelum pandemik amat berbeza dengan suasana semasa. Yang terakhir dalam isu ini, bangunkan inisiatif membina saksiah dan kerohanian. Suasana semasa amat menuntun keutuhan jiwa dalam menempuh hidup sehari-hari pelbagai institusi kebajikan, badan-badan bukan kerajaan wajar digembeling agar menjadi rakan strategi bagi tuan ini. Usahakan agar OKU dan rakyat kita dibimbing dengan ajaran Islam bagi yang beragama bagi yang beragama Islam dengan sebenarnya. Dan yang terakhir Datuk Seri Pertua ialah peranan media harus dipertingkatkan sepenuhnya bagi menangani serangan yang berterusan terutama di media sosial. Selain selain mengelirukan, ia juga menjadikan ketakutan yang tidak berasas kepada masyarakat kepada sebahagian rakyat. Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia harus mempertingkatkan peranan media sama ada media masa utama, media sosial ataupun media cetak. Penerangan dan maklumat ya penggulungan itu. Penerangan dan maklumat yang tepat dan jelas juga harus sampai kepada masyarakat di bawah. Saya berkeyakinan tinggi menteri sekarang ini dan pasukannya mampu menggalas tugas-tugas ini sebaiknya. Dengan demikian saya ingin mencadangkan memperbanyakkan program ilmiah dan keagamaan seperti program Malaysia Berzikir yang dibuat oleh kerajaan baru-baru ini. Saya yakin program sebegini mampu memberi impak yang cukup besar dan mendidik masyarakat di bawah. Selain program khas, bacaan ayat suci Al-Quran, doa perlu disentiasa sentiasa dimainkan di media-media utama seperti TV dan radio. Sebagai penutup Datuk Indri Pertua, sebelum keluar mengundurkan diri, saya ingin sudahi dengan serangkap pantun sebagai menyahut seruan titah tuanku bertegur sapa di atas perahu. Ke kemubu beramah mesra. Bersama kita berganding bahu memacu usaha memulihkan negara. Akhirnya dengan ini Kuala Krai dengan penuh ta'zim menyokong dan menjunjung kasih titah Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agung. Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasih yang berahmat Kuala Krai